Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semuanya ya yang berkenan hadir, baik utamanya yang boleh hadir dalam talian ya, dimanapun berada. Semoga senantiasa sihat dan senantiasa bahagia ya. Terutamanya para graduan yang tengah mencari pekerjaan ya, tetap semangat. InsyaAllah kesempatan itu akan ada ya pada satu hari nanti. Okey, terima kasih kepada pengerusi majlis dan terima kasih yang sedalam-dalamnya kepada HOPC ya, yang telah memberikan kesempatan kepada saya untuk berkongsi terkait dengan basic Excel ya, yang akan sebentar lagi akan cuba saya bentangkan. Jadi pada bahagian yang pertama ini saya akan cuba berikan asas-asas atau basic Microsoft Excel yang menurut saya diperlukan. Jadi sebelum saya mulai, sebenarnya apapun jenis Microsoft Word, Excel, PowerPoint dan segala macamnya, ini boleh kita ibaratkan dengan bermain gadget atau mobile phone ya. Semakin kerap kita menggunakannya ya, semakin kerap atau semakin hari kita mengenali ya, maka kita akan semakin ada skill ya. Cuba bayangkan kanak-kanak yang berusia sekian tahun, dia sudah sangat mahir bermain handphone atau gadget. Dia tahu semua item, dia tahu macam mana nak menggunakan item ini atau features ini disebabkan apa? Disebabkan memang di daily activity dia guna tu. Nah, sama juga dengan Microsoft yang akan kita belajar ini, baik Word, Microsoft Excel, PowerPoint and sebagainya tu. Kalau hari-hari kita gunakan, maka biasanya skill tadi akan terasa lah. Ya. Jadi jangan nanti hanya berfikiran, okeylah saya mengenal Excel ni pada masa saya dapat bekerja dekat office. Jangan ya. Jadi kalau boleh dari hari ini, sebab banyak sangat platform yang sekarang ni sudah tersedia. Kalau kita buka asas Excel dalam YouTube, saya rasa many orang yang atau pakar ya yang menerangkan atau berkongsi pengalaman ya, baik dekat office, baik dalam penyelidikan dan segala macamnya. Jadi bengkel yang kita buat pada hari ini dalam masa yang cukup singkat ya, kita saya rasa tak bolehlah directly akan mengimprove atau terus dapat skill expert dalam Excel, tidak. Dan saya pun sampai ke hari ini Excel ni bagi saya terlalu besar ya, terlalu banyak features, terlalu banyak instruction dia atau dia punya formula yang perlu atau senantiasa kita update. Dia sama juga dengan handphone ya. Excel pun senantiasa diupdate oleh dia punya pakar. Jadi banyak sekali yang dia sediakan ya. Jadi itulah pesanan saya. Jadi apapun yang kita buat pada hari ini hanya baru mengenali saja ya. Kalaupun kita tidak praktis, kita tidak do something selepas ini, maka memang akhirnya skill tadi tidak jadilah dapat. So sekarang izinkan saya untuk membentangkan. Okey. So untuk slot yang pertama ni, kita ada 2 slot ya kalau tidak salah pada hari ini. Untuk bahagian pertama ni kita perkenalkan yang banyak berkaitan dengan data analisis data analisis yang kerap diguna pakailah oleh siapapun ya yang kerap menggunakan Excel ini. Jadi yang pertama kita perkenalkan adalah arithmetic operation ya. Ini terkait dengan operasi perkalian, pembahagian, tambah ataupun tolak subtract. Okay. So saya berharap semua peserta yang ada dalam talian ini sebaik-baiknya bukalah Microsoft Excel anda. Kemudian cubakan walaupun serba sedikit, saya rasa boleh dicubakan ya. Sebagai contoh
So pada bahagian ini kita boleh create data. Kita bagi nama lah, ini adalah X1, X2, kemudian letak any numbers here, ya, boleh bilangan bulat atau bilangan real. So dekat sini kita akan buat operation. Operation yang pertama adalah perkalian. So untuk merankan perkalian ni, kita akan menggunakan formula ringkas saja. Kita block part ini, kemudian kita letak tanda bintang, kemudian kita blok bahagian di sebelah sini. Nah, jangan lupa sama dengan dengan Excel ini, bila sama dengan tak kita letakkan, maknanya operasi tadi tidak akan berjalan atau result tidak akan boleh dikeluarkan lah. Nah, begitu juga dengan operasi pembahagian, tambah dan tolak. Nah, dekat bahagian bawah ni, ya, sekejap saya akan gunakan minta maaf saya akan gunakan inilah pen tablet. Okey, jadi inilah dia punya semua operation tadi, mulai dari perkalian, tanda bintang, kemudian untuk bagi sama biasa, kemudian tambah, letak tanda tambah, kemudian tolak. Nah, jadi yang paling penting adalah dia punya sama dengan ni, sama dengan. Okey. So ini kita panggil adalah basic dari basic operation, yang mana dia tidak adalah sangat complicated. Kalau nak memudah memang kena practice lah, practice dengan menggunakan banyak dataset. Nah, so akhirnya nanti para peserta semua akan semakin faham. Okay. Kemudian operation yang lain, kita buat total atau maknanya kita nak menjumlahkan semua data secara serempak, di mana data kita mungkin sangat banyak. Kemudian kita nak tahu berapa total, sebagai contoh mungkin total perbelanjaan ke, total banyak-banyak, tergantung kepada variabel atau data anda yang ada dekat Excel atau sheet lah. Kemudian caranya adalah kita dekat bahagian atas ni, kalau peserta semua boleh lihat, bagi yang membuka Excel ada tanda sigma. Pada tanda sigma ni, bila kita klik, dia banyak sekali menyediakan platform formula. Bukan hanya setakat statistik, matematik, tapi dia banyak function yang ada pada bahagian sigma ni. Nah, yang pasti adalah sum dulu. Kemudian sebagai contoh pada bahagian ni, kita nak tahu berapa total dari nilai X1 ni. Maka kita klik sum, kemudian kita block dari start dari A4 sampai A7, sebab satu kolom. Ini kalau awak guna total by column. Kalau by row, nah sebelah sinilah, jadi dia boleh by column dan boleh by row. Kemudian bila kita klik ini, maka kita enter, maka keluarlah total dari ni dia. Ni dia punya total dari bahagian ini. Nah, kemudian kita nak tahu dari setiap kolom atau bahagian-bahagian data ni berapa nilai data yang maksimum, yang paling tinggi. Nah, maka pun dia sudah sediakan formula max, MAX, maksimum maksudnya di sini. Jadi maksimum data dari B4 until B7, berapa nilai data yang paling tinggi. Maka bila kita enter, dia akan mengeluarkan nanti result 6 contoh. Dekat sini saya tak keluarkan, jadi awak just enter. Kemudian setelah maksimum ada minimum, selalunya maksimum dengan minimum ni satu hal yang biasa. Berapa nilai data yang paling rendah dekat sini. So dengan cara yang sama, dia menyediakan formula minimum. Okey, jadi minimum dari sini nanti akan keluarlah, Nah, setelah tu purata atau average. Average pun dia ada formula average. Jadi kita just
klik dekat tanda sigma tadi, maka kita pilih average. Average dari mana sampai ke mana ya? Itu jangan lupa, kita kena block dari starting point sampai end point dia. Sebagai contoh dekat sini saya hanya membuat dataset yang very simple ya, supaya mudah difahami. So mulai dari row yang ini sampai row yang ini, berapa purata datanya. So dia akan keluar secara automatik ya. Kemudian kita nak menghitung berapa total, maksudnya jumlah bilangan data ya, bilangan data bukan total. Bilangan maksudnya dalam kolom ni ada berapa banyak data. So kita boleh menggunakan count pun sama, dia sudah sediakan. Jadi dekat tanda sigma tadi kita boleh cari atau boleh search ya, dia punya formula count. Jadi kita tak payahlah menghitung satu-satu, 2 data, 3 data, 4 data. Kalau datanya kecil seperti ini, small size sample atau data set, mungkin terus nampak. Tapi kalau setiap row ni dah berisi sampai ke bawah dan sangat banyak, maka kita perlu menggunakan count. Dan count ni juga item survey tadi sudah terisi 500 setiap bahagian ni. So nak mengenal pasti adakah 500 tadi sudah ter-key in dalam satu kolom-kolom ni, maka kita boleh check count dia tanpa kita harus mengira 1, 2, 3 sampailah ke 500. Dia akan inilah ya, sangat tidak efektif dan fully error. Bila kita menggunakan cara-cara manual yang sangat manual, kemungkinan salah tu sangat tinggilah ya. Kemudian ini ada lagi mengcombine 2 kolom ini saya bagi contoh untuk staff atau orang yang berhubung dengan admin. Dia nak membuat email seseorang, so dia cukup menggunakan first name ya, nama suku kata yang pertama saja. So ini ada 4 orang, anggap ini staff baru so inilah ya, tanpa harus kita boleh buat sekali kita buat sekali, kemudian kita blok ke bawah, maka semua ni akan keluar kita tak payah men-type satu persatu. Kemudian ada lagi function yang lain. Ini yang saya ceritakan di bahagian sigma tadi bahagian sigma tadi, bila kita klik, ini keluarlah banyaknya jenis formula terkait dengan financial, matematik, pengaturan tarikh, masa, statistical formula, kemudian database, logic, information, engineering. Setiap bahagian-bahagian formula dekat sini, dia menyediakan banyak lagi jenis-jenis formula. Jadi saya rasa untuk mengeksplor bahagian sigma ni saja, saya rasa mungkin perlu masa sebulan mungkin untuk memahamkan setiap bahagian ni. Jadi kalau nanti peserta sekalian sempat membuka Excel ni, cubalah explore dekat financial apa yang dia sediakan. Dekat date, banyak sekali pengaturan atau rumus-rumus formula yang memudahkan dalam mengorganize atau memanage dataset yang ada, sehingga nanti dataset ni lebih proper dan lebih sesuai lah dalam performanya nanti Apalagi bekerja dekat office, biasanya memang bos-bos mahu apa yang kita buat ni sangat kemas, sesuai dan pantas. Kemudian ada lagi formula yang sedikit advance, VLOOKUP, dan ada lagi HLOOKUP. Okey, ini sesuai dengan lookup sesuai dengan namanya, kita biasanya look ni adalah berhubung dengan mencari atau mengidentify. Dekat sini dia bagi tahu tujuannya adalah untuk mencari nilai the certain values. Okey. Kita menggunakan untuk mencari the certain value, di mana
ini dia punya nilai hanya 4 ni saja sebenarnya ya. Ini sebagai contoh kalau dekat sesebuah kilang ke atau industri atau office ya, di mana gaji seseorang sangat bergantung kepada education level di mana satu company ni hanya terdapat 4 kriteria saja ya dekat company dia untuk education staff dia ya. Mulai dari master degree, bachelor, diploma and senior high school. Jadi inilah dia punya level salary. Okay. So memandangkan hanya ada sangat sedikit dia punya kriteria ni 1, 2, 3, 4, maka kita nanti salah seorang admin ni dia akan menginputkan data-data dari staff. Nah, kalau kita buat one by one, sebagai contoh Siti, kod dia 2. 2 kita kena tengoklah setiap masa ke dekat sini 2 apa ya? 2 bachelor degree, type. Kemudian berapa gajinya? Gajinya 3,000. Okey. Kalau 4 orang ni kita anggaplah 4 orang ni mungkin mudah sebab dia nampak terus dekat sini. Tapi bila nanti dia dah mulai ramai dan banyak dia punya pekerja baru yang akan kita inputkan, kita akan searching setiap masa. Nah, mungkin untuk peringkat awal okey, tapi lama-lama akan penat juga mata melihat, atau kemungkinan salah type dekat sini tu sangat besar lah sebab awak menggunakan kaedah manual Contoh Nurul, kod dia 1, lepas tu tengok lagi sini. 1 apa? Oh, master degree. Kemudian salary 4,500. So type. So akan take time dan keberangkalian atau error yang akan kita buat tu sangat tinggi lah. Nah, jadi apa yang boleh kita buat? Jadi dengan menggunakan formula VLOOKUP ini, sebagaimana seperti yang saya buat ni, awak hanya memblok, kemudian blok dekat sini, kemudian letak pada bahagian ni, maka bila kita enter, semua benda ni akan keluarlah akan keluar sebagaimana ni resultnya tadi so kita tanpa harus men-type satu persatu Kemudian untuk bahagian yang ni, VLOOKUP ini, saya minta para peserta sekalian untuk mengeksplore apa perbezaan antara V dengan H tapi dekat sini dia dah bagi tahu dekat sini adalah column. Kalau dekat sini berkaitan dengan row. Jadi dalam Excel ni hanya ada 2, column dan baris. Semuanya boleh kita kira by row atau kira by column. Okay. Next adalah logical function. Logical function ni boleh juga kita panggil sebagai conversion values. Sebagai contoh ini ada 4 orang staff ke atau 4 orang pelajar. Ini adalah markah dia setelah exam. So seseorang pensarah ni dia ingin tahu 76 itu lulus ke tak lulus. Okey. Untuk 4 orang ni, okey, kita boleh ingat 76, 68, 45, 483. Okey, ni lulus. Kita boleh type. Kita boleh tulislah lulus, tak lulus atau lulus lagi. Okey, ni 4. Tapi kalau ada 400 pelajar, tak mungkin lah sangat tak mungkin bagi seorang pensarah akan men-type satu persatu dan kemungkinan salahnya sangat tinggi. So why not kita menggunakan formula yang ada pada dekat Excel ni adalah if then. If then. So dekat sini kriteria kebetulan sederhana hanya ada 2, pass dan fail. Jadi kalaulah yang ada dekat kolom markah ini besar dari 65, maka pelajar tadi lulus atau lepas. Lain dari itu adalah fail. Sangat mudah atau sangat ringkas dia punya instruction. Dekat bahagian ini, apa yang perlu pelajar sekalian atau
peserta sekalian ambil perhatian. Yang pertama dari segi cara menuliskan instruction. Nah, perhatikan jangan lupa dia setiap notation ni memang kena tulis sebegini. Bila kita tulis lain dari ini atau terlupa salah satu bahagian, maka dia tidak akan run atau tidak, result tadi tidak akan keluar dekat sini. Jadi sila praktis nanti. Modul ni boleh saya berikan, berikan selepas perkongsian maklumat ini. So nanti awak boleh cuba dan boleh melihat berbagai jenis if then yang lain. Kalau ini kan hanya 2 kriteria. Peserta boleh buat 4 kriteria, boleh buat 5 kriteria sebagaimana yang data yang ada. Kemudian kalau ini kan saya hanya buat sangat ringkas, hanya 2 kriteria. Nah, kemudian ada juga jenis lain untuk if then. Kalau tadi dia punya markah dalam bentuk numerik, data numerik atau bilangan real atau bilangan biasalah, numbering. Kalau ini data dia dalam bentuk code, jadi grade dia P, F, P, F. Jadi P itu apa? Nah, jadi nak tahu P itu apa, sama juga pass dengan fail. Nah, maka caranya, ni dia. Kalau apa yang ada dekat kolom ni, ni F ni adalah dia punya code kolom, F. F20 sama dengan ni, maka tu sama dengan pass. Lain dari P, itu adalah fail. Gitu. Jadi, ini pun boleh berlaku untuk jenis data yang code, yang bukan numerik. Jadi, di sini kita boleh mengcombinkan 2 logik statement. Kalau ini hanya sangat ringkas dia punya contoh. Okey. Berikutnya kita mulai dari kepentingan data analisis. Kepentingan data analisis tahap yang pertama. Ini sangat berlakulah untuk pelajar-pelajar atau peserta yang ingin melihat deskriptif dari sesebuah data. Deskriptif dari sesebuah data. Kemudian untuk mensupport awak, boleh juga nanti klik link ini. Dekat sini nampaklah jenis-jenis data analisis atau data set. Okey. Sekarang mungkin tidak semua orang ada dekat laptopnya atau Microsoft Excel-nya tersedia ni. Ni perhatikan. Ada perkataan data analisis dekat sini. Cuba awak cek dulu, peserta sekalian boleh cek adakah data analisis ni keluar dekat bahagian sini atau belum. Kalau belum, sila aktifkan. Saya rasa boleh searching bagaimana untuk mengaktivate data analisis dekat sini. Jadi yang pertama tu klik data nanti. Jadi ada caranya dan saya rasa bukanlah hal yang sangat susah. Jadi tolong aktifkan kalau data analisisnya nak muncullah dekat sini. Kemudian ini adalah data yang sudah ada. Sudah ada banyak dekat sini dia punya attribute. Jadi yang atas ni adalah nama dia. Nama secara nama setiap variable ni. X1 adalah ni, X2 adalah ni. Kemudian kalau data analisis tadi dah aktif, maka kita klik dia, maka keluarlah dia punya ni pilihan-pilihan analysis tools. So dekat analysis tool tu ada ANOVA, ada correlation, covariant dan macam-macam lah. Bergantung kepada apa yang disediakan dekat sini. Tapi kalau untuk pemula, saya rasa platform ini sudah memadai. Saya rasa tak perlu kita kena ada SPSS atau software data analisis yang lain, di mana Excel sebenarnya sudah menyediakan. Kita boleh gunakan sebenarnya. Okay. So dekat sini ada 6 attribute atau 6 variable yang kita nak tahu apa dia punya deskriptif. Sebagai contoh,
berapa annual sales dia. Annual sales dia berapa paling tinggi, berapa paling rendah, berapa purata. Itu biasanya terkait dengan deskriptif, berapa varians atau rank data dan segala macam lah ya. Nah, bila kita klik deskriptif, nah ini dia, nah akan keluarlah box dialog begini. Ini deskriptif statistik, so keluar dialog box, kemudian dia tanya input rank, ini perlu di key in kan ya, input rank, kemudian ada output rank. Nah output rank ni adalah disediakan pada bahagian yang kosong sebegini. So kalau dekat sini nampak yang terisi adalah A, B, C, D, E, F. Maka gunakanlah bahagian-bahagian yang kosong ni sebagai output. Nah, kemudian input. Input ni ingin mengira deskriptif statistik dari mana hingga ke mana. So kita blok lah. Ya, kita blok dari X1 sampai X6 ke. So kita blok dia semua. Atau hanya X1 saja. So kita blok X1 saja. Ya, kemudian kita klik OK. Maka keluarlah, ni dia. Ini maklumat deskriptif yang common, yang biasa diperlukan mungkin semasa mengolah data atau mendapatkan data analisis yang paling ringkas, yang paling general ya. Jadi keluarlah mean berapa, kemudian standard error mean, median, mode, standard deviation, sample variance, kurtosis, skewness, range, maksimum, minimum, semua ada dia sediakan dekat sini. Ya, nah ini salah satulah ya kemudahan yang diberikan Excel untuk menganalisis data, terutamanya deskriptif statistik. Okey. Nah, kemudian ini masih yang tadi. Nah, ini adalah deskriptif statistik hanya untuk satu bahagian variabel atau sesebuah atribut. Pun dengan cara yang sama, maka keluarlah ya. Dia punya mean sekian, standard error sekian, median ya. Nah, kalau awak menggunakan yang sangat manual pun boleh sebenarnya menggunakan formula-formula yang tersedia dekat Sigma tadi ya. Tadi ada notasi Sigma yang pertama kali yang sum of tadi. Sebenarnya pun ada mean, ada standard error. Tapi perbezaannya dengan yang kali ni, dia menyediakan satu output yang complete. Yang complete tanpa harus melihat one by one. Tanpa harus mengklik satu persatu. Sebagai contoh dekat sini, kita boleh cari ni berapa sum dia. Kita buat dulu sum of. Kita buat average. Kita buat minimum, maksimum. Boleh buat tapi take time. Kalau dekat sini, kalau kita activate kita punya data analisis, maka deskriptif statistik dia akan boleh kita klik atau kita execute. Ini salah satu kelebihan bila peserta mengactivate data analisis dekat Excel-nya. Tapi kalau tak deactivate, maka kita kena cari pakai Sigma tadi, manual dan sangat lama proses calculation dia ya. Biasanya kalau kita bekerja dekat office, semua nak masa segera dan accurate. So kalau kita cari lambat-lambat, slow-slow, kita akan kerap kena warning lah ya, atau kena marah oleh bos atau manager ya. Semua lambat. Jadi sekarang orang nak cepat, accurate dan pantas. Itulah dia punya sebab sangat disupport oleh high-tech teknologi yang sangat bagus hari ini. Okey, ini apa lagi ini adalah untuk carta atau gambar Selalunya data-data ini tidak semua orang boleh memahami yang tersedia dalam ayat-ayat sebegini Ada orang yang lebih suka gambar. Nah, bagi orang yang suka gambar, Excel ni menyediakan chart Chart yang biasa kita guna adalah histogram. Sama caranya dengan yang deskriptif tadi, di mana kita kena blok histogram kita dari mana hingga ke mana. Kemudian pastikan nanti output rank dia ada di sekitaran bahagian yang kosong ini. So keluarlah histogram dia seperti yang di bawah ini. Okey. Atau kalau dekat sini
penampilannya masih dalam bentuk jadual atau table, tapi apa yang menariknya, dia sudah buatkan frekuensi. Frekuensi sebagai contoh, dari 0.5 tu hanya ada satu. Kemudian 0.5 sampai 95 ada 6 data. Inilah dia punya, ini boleh kita histogramkan sebenarnya. Jadi ini menunjukkan frekuensi data. Ini yang boleh dikeluarkan kalau kita klik histogram. Kemudian satu hal lagi, bila nanti peserta berdepan dengan kebingungan, tak tahu apa ya, kenapa macam mana saya punya output, kenapa dia tak keluar. Jangan lupa tekan help ni. Tekan help ni, dia akan memberikan maklumat ringkas terkait semua apa yang ada dekat sini. Bagaimana cara mengeluarkan, bagaimana cara menginput, apa yang sepatutnya ada dekat bahagian-bahagian yang kosong ini. Dekat help biasanya dia berikan contoh atau example. Jadi jangan risau. Jadi ini kelebihan dari setiap apps, dia selalu ada helps. Jadi tekan helps, bagian helps ini, maka akan keluarlah segala maklumat terkait dengan how to execute this part. Okay. Berikutnya kita ambil satu attribute. Let's say number of student. Ini number of student di setiap group. Ada 22 orang, 29. Inilah dia punya data atau row data. Kemudian kita akan buat interval. Interval dia, kita nak jarak dia 55 contoh. So start dari 20, 25, 30, 35, 40. So untuk yang kelas member group dia dari kurang dari 20 atau 20, hanya ada satu group atau satu kelas. Tanpa kita harus cek satu-satu dekat sini. Kemudian 21 sampai 25 dia punya member of group, ada 8 kelas. Gini. Atau 8 frekuensi dia. Kemudian bagaimana cara kita untuk mengeluarkan gambar. Ni saya centang. Kalau tadi saya buat Pareto. Sekarang saya buat centang chart output. So bila kita centang chart output, inilah dia. Dia mengeluarkan histogram yang mudah difahami. Mudah difahami. Dekat sini histogram, ini kan saya tak tulis betul-betul. Dekat sini awak boleh adjust title. Jadi nanti kalau buat report jangan buat histogram. Semua orang dah tahu ni histogram. Histogram apa? Histogram number of student ke? Kena tulis title yang betul-betul sesuai dan memudahkan orang untuk memahami histogram ni. Jadi jangan tulis histogram pie chart, bukan gitu. Dekat sini frekuensi dekat sini boleh diganti dengan banyaknya bilangan grup ke, atau dekat sini adalah member of group per kelas contoh. Jadi orang semakin mudah memahami kita punya gambar. Kita boleh edit pada bahagian title sebelah horizon and vertical ni dan bahagian ini. Jadi jangan hanya membuat histogram macam saya ni. Kena tulis ayat yang lebih jelas sedikit. Histogram apa gitu. Ini adalah contoh histogram yang lain. Kita boleh cari bentuk-bentuk. Dia menyediakan beberapa bentuk histogram selalunya. Jadi pilihlah mana yang paling disukai atau paling menarik. Kemudian berikutnya apa lagi ni? Ini adalah untuk chart-chart yang lain. Jadi pada bahagian insert, dekat sini banyak ni ada recommended chart dekat sini, ada yang berbentuk sebegini. So just klik lah. Boleh 3D, boleh 2D. Jadi sebagai contoh dekat sini, ni kerap lah. Jadi untuk bachelor degree berapa ramai? Dia boleh letak terus dalam bentuk percentage. Kemudian master degree berapa orang? Berapa diploma, senior high school and so on. So ini adalah salah satu. Bila awak klik pie chart ini pun banyak pilihan dekat sini. Chart design-nya banyak. So pilihlah sesuai dengan bentuk-bentuk yang awak rasa paling menarik. Dekat sini kan seperti yang saya cakap tadi, dia punya tajuk dekat sini kurang sesuai, number of staff saja.
Jadi awak boleh tulis yang lebih jelas sedikit, tapi janganlah terlalu panjang pula ya. Jangan terlalu panjang pula title-nya, tapi title-nya memang orang mudah faham dan mudah ingat. Tapi kalau number of staff terlalu general, jadi buat lebih spesifik sedikit. Apa lagi ya? Ini adalah tampilan untuk carta yang lain. Ini pun boleh dibuat. Masih terkait dengan number of staff tadi. Ni number of staff. Ini agak okey. Ni agak okey dia punya title-nya. Number of staff based on education level. Mungkin untuk company X contoh. Jadi buatlah sangat lengkap atau complete. Complete dan tiada maklumat yang kurang dekat tajuk ni. Sehingga orang tak tanya ni gambar apa ni? Gitu ya. Kemudian kita go through data analysis part yang kedua. Ini agak lebih complicated lah. Di mana part ini biasanya terkait dengan inferential statistik. Inferential statistik ini biasanya adalah diguna pakai untuk orang-orang yang terkait dengan hypothesis test. Dia nak tahu adakah perbezaan biasanya ya, sebagai contoh Cellcom. Cellcom ni dia membuat satu promotion. Dia buat promotion, kemudian dia akan cek sebelum promotion berapa sales dia. Kemudian after promotion pun dia akan cek 3 bulan setelah promotion dia akan cek berapa sales. Jadi dia collect lah data dari setiap negeri, setiap tempat. Kemudian dia akan identify atau investigate adakah promotion tadi betul-betul memberikan kesan terhadap sales atau sama saja. Yang mereka mahu selalunya promotion tadi memberikan impak atau keberkesanan. Itulah yang biasanya marketing manager itu yang akan dia cek adakah promotion dia tadi betul-betul berjaya atau kurang. So salah satunya kita boleh menggunakan kaedah inferential statistik atau menggunakan hypothesis test. Jadi dekat sini ada data ada data. Okey. Data dia dekat sini adalah ada berdasarkan gender, ada female and ada male. Ini dia punya let's say lah score. Score mungkin nilai exam, nilai quiz. Apa yang nampak dekat sini? Yang nampak dekat sini adalah number of data not equal. Not equal. So yang lelaki ini, yang perempuan, jadi dia punya bilangan tak sama. Okey. Bila bilangan tak sama, maka nanti dekat bahagian data analisis, data analisis, kita akan cari t-test. So dekat sini t-test ni buat apa t-test ni kita nak tahu adakah perbezaan antara dua group. Dekat sini adalah 6 female student and 5 male student. Adakah perbezaan yang signifikan terhadap terhadap pencapaian dia terhadap sesebuah topik, subjek atau bengkel hari ini? Okay. Saya yakin antara female and male hari ini tidak akan sama jumlahnya. So kita nak tahu adakah perbezaan pemahaman bengkel Excel yang ada hari ini oleh pelajar based on gender. So kita akan test. Cara mentesnya, kita salah satu boleh menggunakan t-test. T-test. T-test ni digunakan untuk testing mean atau purata. Apakah purata mereka signifikan berbeza atau sama saja. Walaupun amount atau number of datanya not equal. So nanti peserta sekalian bila mengklik data analisis, maka boleh klik t-test. T-test dengan dia punya ni yang unequal pilih sebab kita punya ini tak sama. Pilih yang unequal. So kita block lah variable 1 yang mana hingga ke mana ni. Kemudian variable 2
Kemudian output ring, kita nak letak dia of course di bahagian yang kosong. Kemudian kita klik OK. Tapi kalau tak confident, klik help. Jadi dia akan menerangkanlah serba sedikit tentang function each ni. Each part ni dia akan berikan maklumat ringkas, so akan jadi terbantulah nanti ya. Ini dia. Setelah kita lakukan instruction tadi, kita sudah completekan dekat bahagian-bahagian ni semua, tak ada lagi yang kosong, maka keluarlah output sebegini ya. So output begini, yang perlu sedikit knowledge adalah membaca bahagian yang ini ya, bahagian ini. So perbezaannya dengan SPSS ya. Kalau dekat SPSS nilai T critical ni dia tak keluarkan ya. Dia hanya keluarkan T calculated biasanya ya. Tapi kalau dekat sini T critical ni maknanya T table dia ya. Table dia ada. So dekat T state ni adalah T calculated biasanya yang kita hitung Kemudian T critical ni yang ada pada table. Jadi kita tak perlulah ada table T atau T table tidak perlu ada sebab dia sudah tuliskan berapa T table dekat sini. Tapi kalau SPSS atau packet statistik data analisis yang lain, biasanya dia tidak tulis berapa nilai T table atau Z table. Sekarang ni boleh diperhatikan dekat sini, kita perhatikan yang ni dulu. Ada istilah one tail, two tail. Ini kalau pernah belajar normal distribution ya, distribution yang berbentuk lonceng. Distribution yang berbentuk lonceng biasanya boleh saya bantu sedikit gambarnya ya. So dia berbentuk lonceng. Boleh nampak ni. So yang dimaksudkan dengan one tail two tail tu ya. Kalau one tail maknanya kita hanya test sebelah sini. Ya. Kemudian kalau two tail kita buat testing dua side. Ni. Left and right ya. Itu dia. Jadi kita nak buat testing, kalau sebagai contoh kita ambil alpha 5%. Kita nak buat two tail test. Kalau nak buat two tail test, maka alpha ni kena bagi alpha 1 2,5%. Sebelah sini. Kemudian alpha 2 2,5%. Jadi kena bagian sini 2,5, bagian sini 2,5. So bila kita combine, dia jadi 5 juga. Tapi kalau nak satu sisi saja, kita terus buat sebelah sini. Bezanya left and right ni, maksudnya nilai negatif positifnya kita boleh buat dua-duanya ya. Untuk nilai yang negatif kita test sebelah kiri. Untuk nilai yang positif kita buat testing sebelah kanan. Itu maksudnya. So kalau dekat sini dia tulis therefore maknanya dekat sini apa yang berlaku? Yang berlaku dekat sini yang kita kira 1.47. Kemudian yang ada dekat table 1.89 ya. So maknanya yang di table lagi besar dari yang dekat yang kita kira. Artinya dekat sini bila T calculated atau T state dia kecil dari T table, maknanya kita tidak boleh mereject null hypothesis ya. So dekat sini tiada perbezaan yang signifikan rupanya antara pelajar lelaki dan perempuan dalam pencapaian bengkel Excel ini gitu ya. Walaupun terjadi perbezaan bilangan 16 yang 15. Rupanya tak berbeza sangat. Mungkin disebabkan baru 6 dan 5 ya. Tapi kalau 60 dengan 50 mungkin akan nampaklah perbezaan pencapaiannya ya. Ini disebabkan perbezaan data tak berapa ketara. Kemudian kita teruskan dengan analysis of variance. Analysis of variance pun tujuannya adalah melihat ni. Ada program ekonomik, medicine, history ya. So adakah pelajar-pelajar ini
ada perbezaan atau sama saja dari segi pencapaiannya, ya. Dekat sini nampak lagi kalau dia punya data tak sama, ya, tak equal. So dekat sini apa yang akan kita klik masih bahagian data tadi, kemudian kita pilih ANOVA, ya. ANOVA, kemudian kita pilih dengan single factors. Nah, sama juga kalau ragu, klik help. Apa maksudnya dari setiap bahagian ni, ya. Ini cara menggunakan ANOVA single factors, ya. ANOVA single factor ini, kenapa dia single factor? Hanya satu program ini, ya, yang jadi isu. Adakah perbezaan program ini atau sama saja, ya. Jadi dekat sini dia block semua. Kemudian setelah dia block, kemudian jangan lupa pada bahagian output ring, letak pada bahagian yang kosong. So ni keluarlah dia punya output, ya, dia punya output. So ini pun ada saya tulis bagaimana cara menginterpretkan atau mengkonkludekan result yang diperolehi dari tabel warna yellow ni, ya. So nanti silakan dibaca, ya, apa caranya atau bagaimana cara memahaminya, ya. Yang pasti sama juga dengan tadi, dekat sini dia menyediakan kelebihan dekat Excel ni, dia menyediakan F-table values. Kalau dekat SPSS hanya ini yang dia letak, ya. Yang ini dia tak ada, ya. Ini okey, P-value, ya. Jadi dekat sini bagusnya dekat Excel kita boleh directly compare antara F output, ya, atau dengan F table, ya. So kalau kat sini nampak 15, ya, 0.196 memang besar dari 344, ya. Jadi apa yang boleh kita konkludekan, jadi memang ketiga population ni memang tidak sama, ya, tidak sama. Padahal kita nampak mungkin nampak sama, ya, nampaknya sama, tapi bila kita test dia tak sama rupanya, ya. Itulah maksudnya. Jadi itu memerlukan testing secara statistik lah untuk meyakinkan kita punya claim. Okey. Ini bahagian last, ya, untuk slot 1 ni. Mungkin para peserta sekalian ingin melakukan forecast, ya, forecast atau prediction data, ya. Okey, ini dia menyediakan platform untuk beberapa approach, ya. Bezanya dengan data yang dekat atas ni, kalau data yang kita buat sekarang ni yang ada pada economics, medicine dan history ni adalah data-data cross section. Cross section data maksudnya apa? Data kita collect tanpa mempertimbangkan masanya, ya. Maknanya kita collect hari ini, semalam atau bulan lepas tak ada masalah, ya. Kita hanya mengkolek data sekali saja tanpa mempertimbangkan time-nya. Itu namanya cross section. Tapi kalau untuk kaedah berikut ni, forecast ni, biasanya forecast ni sangat related dengan data-data yang bergerak secara time, ya. Sebagai contoh daily, ya, monthly, apa lagi, weekly, mingguan, bulanan, tahunan, harian. Sebagai contoh temperature, sales, many things, ya, yang company nak pergerakannya secara time to time. Tapi kalau yang atas tadi bukan, ini adalah data sekali saja. Okey. Ini sebagai contoh dekat sini ada data yang dia collect secara dia tak tulis, ya. Sebagai contoh dekat sini period ni, dia start dari mungkin bulan pertama, 2, 3 dan seterusnya. Jadi kita ingin tahu ini dia punya nilai data 120, 150 dan seterusnya. Data-data yang seperti ini kita boleh buat forecast atau prediction, ya.
prediction yang disediakan oleh Excel ini, salah satu kaedahnya adalah MA, moving average. Yang paling mudah moving average ni adalah purata bergerak. Purata bergerak tu maksudnya contoh data kita ada ni. Kita ada data 3 contoh Contoh dekat sini day. Ini nilai actual actual. Contoh hari pertama datanya adalah 12. Hari kedua data 13. Hari ketiga data 15. Hari keempat data 16. Apa maksudnya MA? MA ni adalah purata bergerak. Jadi awak mencari berapa data hari kelima. Kita tak tahu Nah, kita menggunakan MA purata bergerak 2 period sebelumnya. Maka hari kelima ni sama dengan MA dia adalah 15 tambah 16 bahagi 2. Kenapa? Sebab dia menggunakan purata 2 hari sebelum. Okey, tak nak 2 hari. Boleh buat 3 hari. 15, 16, 13. Maknanya purata dia menggunakan 3 hari sebelumnya untuk mengestimate hari yang kelima. Itu dia. Itu yang maksud dengan moving average atau purata bergerak sederhana. Ini adalah basic dekat forecasting method. Nah, pun dekat analysis tool ini dia sediakan. Ada apa lagi, moving average, ada exponential smoothing. Nah, kemudian ini ada regression regression. Ini untuk time series data Time series data ni yang saya masukkan tadi adalah data yang kita ada ni bergerak mengikuti masa ke semasa dan ingat masa ke semasanya memang kena konsisten jangan dari bulan ke minggu, minggu ke bulan, bukan. Dia kena equally length. Bulan-bulan saja, minggu-minggu dan tak ada data yang miss yang missing Kalau boleh setiap hari itu datanya ada selama 60 hari. Itu dimaksud dengan data-data yang bergerak mengikuti masa atau time series data lah namanya. Okey. Ini mana tak nampak sangat dia punya result. Ni. Ini dia punya result. Ini contoh-contoh yang warna biru ni adalah data sebenar actual tadi. Kemudian 2, 4, 6 tu adalah dia punya kiraan 2 itu maknanya dia menggunakan 2 data sebelum. 4 data sebelum, 6 atau dan seterusnya. Inilah dia punya estimation atau prediction. So dia boleh keluarkan secara automatik lah menggunakan kaedah moving average tadi. So maksudnya nampak jadi ada ni dan seterusnya. Kemudian ini ada explanation. Nah, berikutnya adalah exponential smoothing. Exponential smoothing ni dia menggunakan kaedah exponential smoothing, ada dia punya formula. Saya rasa dekat sini saya tak tertuliskan formulanya. Dia berbeza sedikit lah dengan kaedah moving average tadi. Kalau moving average tadi dia menggunakan purata data sebelumnya, boleh 2, boleh 3 dan seterusnya. Tapi kalau exponential smoothing ada sedikit formula matematik, tapi awak nanti boleh searching lah apa formula untuk exponential smoothing. Nah, yang perlu dekat exponential smoothing ni adalah menetapkan nilai alfanya. Nilai alfanya dari 0 hingga 1. Ni damping factors ni. So awak boleh perbagaikan dekat sini. So akhirnya nanti tengok mana alfa yang paling sesuai dengan actual data. Itulah nilai alfa yang paling bagus untuk membuat prediction atau forecasting. Itu dia. Okey, sedikit lagi. Ada istilah correlation. Correlation ni adalah kaitan antar dua variabel atau dua atribut atau lebih. Correlation ni kalau selalunya dia punya nilai dari negatif 1 sampai 1. Correlation ni atau relationship ni maksudnya adalah seberapa kuat, strong kaitan antara dua
atau dua variable. Ini memang banyak berlaku untuk orang-orang yang tengah berhubungan dengan final year project. Selalu dia tajuk FYP-nya hubungan antara ini dengan ini, relationship antara ini dengan ini. Nah, untuk mengetahui seberapa kuat atau berapa ukuran correlation tadi, maka kita boleh menggunakan ada 3 variable A, B, C. Ini dia punya row data. Adakah kaitan antara variable A dengan B, A dengan C, B dengan C? Kan gitu. Nah, kalau dengan dirinya sendiri, automatically satu. Jadi tak payah cari. Sebagai contoh, A dengan A, satu. Kemudian, A dengan B, B dengan A itu sama. Ni, 0.19. Kemudian, C dengan A, ni. Kemudian C dengan B ni. So nampaklah dekat sini kaitan atau relationship yang paling kuat tu adalah antara C dengan A atau A dengan C. Apa yang boleh kita buat? Dekat data analisis kita kena cari correlation. Bila kita klik correlation, nanti akan keluarlah dialog box. Sama juga kita kena block. Kita block semua, maknanya semua variable ni kita kena cari berapa kekuatan hubungan mereka atau berapa kekuatan relationshipnya. So bila kita import dekat bahagian rank ni, maka jangan lupa dekat output rank ni pilih bahagian mana-mana yang kosong dekat sebelah dia, lepas tu klik OK. Klik OK, maka keluarlah nilai correlation sebegini. Saya letak dekat bawah. So nampak correlation ni seperti yang dibuat tadi, dia dari negatif 1 gini kalau 1 tu maknanya terlalu strong lah maknanya terlalu kuat hubungan tadi. Biasanya orang yang hubungan terlalu kuat ni hari-hari dia memang selalu bersama, macam itulah tapi selalunya jarang kita dapat perfect correlation value ni. Kalau perfect sangat maknanya kita tak payahlah lagi melakukan kajian ini. Biasanya orang yang mencari correlation ni ternampak, assume nampak ada kaitan. That's why dia cuba untuk mengukur. Tapi kalau yang betul-betul dah ada kaitan, tak payahlah kita ukur. Itu mungkin dah semula jadi. So biasanya ni orang-orang yang berhubungan dengan penyelidikan, dia ternampak ada tak kaitan orang yang kerap menggunakan sosial media ni dengan insomnia contoh. Ada tak orang yang selalu berhubungan dengan sosial media ni dengan apa lagi selalu lambat bangun pagi. Sebab apa? Sebab sampai pukul 3 subuh masih bermain handphone, sehingga lambat hantar tugasan dan segala macam lah. Jadi dia collect lah data, kemudian dia ukur. Sebagai contoh dekat sini, A dengan C ni kaitannya positif. Biasanya tandanya seperti ni, ada positif, ada negatif. Kalau positif maknanya antara A dan C ni dia sama-sama. Kalau A increase, C pun increase. Gitu. Kalau tandanya negatif, A-nya naik, C-nya turun. Jadi yang satu naik, satu turun. Itu maksudnya kaitannya. Kalau ni dua-dua tanda sama, maknanya dua-dua sama-sama saling mengikuti. Sebagai contoh, salary dengan consumption. Consumption. Selalunya bila kita plot data, contoh ada staff tu 10 orang. 1, 2, ... sampai 10. Kalau kita plot, selalunya dia akan macam ni, graf dia. Kenapa? Dekat sini contoh salary. Kat sini adalah consumption. Selalunya orang semakin tinggi gaji dia, maka consumption dia pun akan tinggi. Sebagai contoh kat sini. Jarang sekali orang yang salary dia tinggi, consumption dia dekat bawah ni. Biasanya dia sangat kedekut lah. Yang berlaku umum, ni. Bila kenaikan gaji banyak, maka nak beli-beli barang pun semakin banyak. Itu dia. Itu adalah dua hal yang sangat kaitannya positif. Kemudian apa nama dia? Nilai correlation. Seperti yang saya cakap tadi,
semakin dekat dengan satu, maknanya dia semakin strong, strong relationship. Semakin kuatlah, ya, semakin kuat kaitannya, ya. Dalam hal ini 0.91 maknanya sangat dekat dengan satu, maknanya kaitan antara A dengan C ni memang sangat kuat, ya. Bagaimana dengan A dan B? A dengan B terbalik, 1.19, maknanya dia jauh dari satu, artinya dia dekat ke zero. Nah, maknanya kita boleh cakap very weak, very weak relationship. Rupanya kurang kaitannya antara A dengan B, ya. Kemudian B dengan C pun sama, ya, very weak, atau boleh kita kira tiada kaitan sama sekali antara atribut B dengan C, ya. Dan biasanya kita boleh proofkan juga by graph. Orang yang tak ada correlation ni, graph dia tak jelas, ya, tak ada pattern. Tapi kalau yang ada correlation, patternnya begini atau begini, ya. Nampak pattern datanya tu nampak menaik atau nampak turun, macam ni. Jadi kalau yang tak ada correlation tadi, tak ada pattern, tak jelas, tak naik, tak turun. Itu maksudnya yang tiada correlation. Tapi kalau yang ada correlation, bila kita plot dekat graph gini, maka kita plot data tu seolah-olah dia begini, ada trend naik atau ada trend turun. Lastly adalah regression. Regression ni adalah masih mengukur kaitan antara X dengan Y, ya. Tapi dekat sini regression ni dia lebih namanya causal relationship. Okey. Apa maknanya causal? Maknanya Y ni berlaku disebabkan X terjadi, ya. Jadi pengaruh X terhadap Y ni sangat clear, sangat tinggi. Sebagai contoh ni, tadi salary dengan consumption ni boleh kita anggap sebagai causal, ya. Disebabkan gaji naik, maka ini. Tapi tak semestinya dekat correlation tu semua causal. Tapi dekat regression wajib causal relationship, ya. Jadi kalau correlation itu general relationship. Tapi kalau dekat regression should be causal, ya, kena ada sebab akibat. Jadi kalau dia tak ada kaitan, jangan dicari regresinya, ya. Memang dia berkaitan secara teorinya atau secara mekanismenya, dia memang terkait, ya, memang terkait. Contoh minum kopi dengan insomnia, contoh, atau insomnia dengan smoking, ya, susah tidur dengan merokok, contoh. Jadi memang secara mekanisme kesihatan memang ada kaitannya. Itu boleh kita cari regressionnya lebih lanjutlah. Tapi kalau dia tak ada kausal dia, ya, contoh ukuran kasut dengan CGPA, itu sangat jauh, dan mungkin tak ada teori yang mengatakan itu ada kaitan, maka jangan dicari regresinya, ya. Dekat sini berkaitan dengan data-data ekonomi, quantity, price dan periklanan lah. Jadi benda-benda ni, atribut ni sangat mempengaruhi quantity sold, price dengan advertising. So ini ada data. Apa yang akan kita buat? Kita klik dekat data analisis tadi, regression. Ya, kemudian regression, dekat sini dia sediakan dua jenis input, input Y dan X. Nah, apa itu Y? Apa itu X? Y dan X, Y dan X. X ni adalah kita boleh panggil dia sebagai independent variable. Independent variable. Biasanya yang buat penyelidikan ni dia tulis IV, Ini kita tulis DV atau dependent variable, biasanya dependent variable ni hanya satu. Kalau X ni boleh lebih dari satu, boleh X1, X2 dan seterusnya lah, ya. So dekat sini yang menjadi quantity sold dia, sekejap, dia tulis apa sekejap, mana yang menjadi okey,
price and okay, quantity sold lah yang sebagai Y, Ini adalah Y dia. Kemudian dia X1, ini X2, okay. Setelah itu kita input, outputkan, keluarlah beberapa table, beberapa result. Yang pertama adalah apa namanya, nilai R square, R square atau seberapa kuat kaitan antara Y dengan X. Ini dia, R square. R square ni adalah salah satu correlation antara Y dengan X, Y dengan X1, X2. Jadi hubungan mereka ni sebanyak 0.96 atau boleh kita setarakan dengan 96.2%. Maknanya 96% contribution dari ini ke sini. Ni 96.2%. So bakinya berapa ya? Around 3.8% contribution dari factors lain. Factors lain maknanya yang tak tersenarai. Yang kita senaraikan hanya 2. Jadi factors lain tu mungkin X3, X4 and so on. Inilah dia punya contribution dia, sangat kecil. Jadi maknanya contribution dari X1 dan X2 ni very big to Y. Maknanya dia factors yang perlu kita pertahankan lah, sebab dia besar persentasenya. Ini makna dari cara memaknai R square. Boleh juga kita tulis dalam bentuk percentage. Kemudian ANOVA ni menunjukkan, ANOVA dekat sini kita boleh juga melihat nilai signifikan, tak semestinya menggunakan F table tadi. Kalau kita tak ada F table, kita tengok nilai signifikan ni. Ini ANOVA ni digunakan, kita nak tahu adakah X1 dan X2 tadi betul-betul memberikan kesan terhadap Y atau memberikan impact, gitu, pengaruh. So dekat sini kita tahu dengan menggunakan significant value ni, kita pastikan SIG ni kena less than dari 0.05. So dekat sini dapat nilai SIG yang very small. So maknanya sangat kecil dari 0.05. Artinya memang X1 dan X2 memberikan impact kepada Y. Ini untuk meyakinkan kita punya claim atau hipotesis. Okay. Ini sekarang price and advertising ni berapa dia punya impact, impact terhadap Y. Maksudnya tu berapa coefficient dia pun boleh dilihat dari sini. So sebagai contoh, kalau price ni dia berhubungan negatif dengan quantity sold, pastilah. Nah, jadi bukan harga semakin naik, orang semakin banyak membeli. So akhirnya dari table yang ini yang paling last ni, apa yang boleh kita buat? Kita boleh buat tadi quantity sold tu tulis QS, sama dengan 8536.21 tolak 835, ambil dari data ni. Ini price, kita buat dekat sini price. Kemudian yang advertising ni dia punya notasi adalah positif, tambah 0592 add, gitu. Atau in mathematics biasa orang tulis Y cap. Kat sini bolehlah buat cap, sama dengan 8536 tolak 835 72 X1, kalau ni nak ditulis X1 lah, tambah 0592 X2. Inilah persamaan garis regressionnya. Kemudian regression ni boleh kita gunakan untuk apa ya? Kita boleh gunakan dia untuk prediction. Kita boleh gunakan dia untuk prediction. Sebagai contoh dekat sini, contoh untuk data yang pertama, kita boleh buat prediction. Contoh Y1, Y1 tadi masukkan formula ni, rumus ni,
kemudian masukkan data X1 dekat sini, bla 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 data X2. X1, X2 kita ada, maka kita nanti boleh predict nilai ni balik. Sebagai contoh ni saya dah buatkan, dan Excel pun boleh generate boleh generate ni predicted value dia, ini nilai asalnya. Jadi 8500 dia predict 8523. Kemudian 4700 asalnya dia punya prediction 4476. Ya, namanya prediction mesti ada error. Error ni kita panggil residual. Ya, ada different between ini y cap ni predict, pred. Y biasa ni actual. Mesti y actual tolak y pred, itu sama dengan error predict. Gitulah. Itu kaedahnya begitu. So kita boleh cari semula ya. So itu saja untuk slot yang pertama ni. Terima kasih. Saya kembalikan kepada pengerusi majlis. Okey. Gini. So pada bahagian yang last ni, saya akan cubalah untuk menerangkan serba sedikit. Ini mungkin banyak dibuat semasa bekerja dekat office. Yang paling pertama tu adalah meng-create table. Meng-create table. Jadi kalau kita perhatikan dekat bahagian Excel ni terlalu banyak menu, items yang memang kita kena explore lah. Kalau kita baca dia punya buku teks Excel ni, memang takkan faham bila kita tak terus cuba. Sebagai contoh bahagian ni. Bahagian ni ada 3 bahagian. Bahagian ni pun ada 3 bahagian. Kemudian ada wrap text. Ada macam-macam ada macam-macam. Okey. So sekarang ni pertama kita nak cara membuat table. Cara membuat table. Contoh kita mahukan table untuk beberapa kolom. Okey. Kemudian apa yang perlu, kita nak table ni berbentuk border dia seperti apa. Garis dia, ketebalan dia bagaimana, kena garis putus-putus ke apa ke. So dekat bahagian home ni ada namanya format, format cell. Kemudian dari format cell ni kita klik border. So dekat border ni kita pilih lah berbagai bentuk performance. Contoh nak ketebalan begini, nak begini garis dia, maka klik. Bila kita klik, maka gini, keluarlah bentuk tabelnya. Dan ini ni kita key in, kita yang memberi nama dekat sini. Dan tabel ni pun masih boleh kita kemaskinikan supaya lebih pantas lagi dan menarik lagi. Ni cara buat tabel yang sangat manual, sangat manual. Nanti akan ada pula buat tabel directly. Okey, ini hanya tambahan. Ini bagaimana kalau kita ingin menukar, ini hanya contoh basic Excel workshop for mathematics student contoh. So kita nak semua dia menjadi huruf besar. Maka kita buat upper, Kita upper, kita klik lah. Ini hanya tambahan lah, Kemudian kita nak semua huruf kecil. Ni. Jadi kita buat lower, kita block dia, kemudian kita type lower, maka berubahlah dia menjadi semua small letter. Okay, itu tujuannya untuk menulis tajuk-tajuk yang ada pada bahagian inilah Nah, ini adalah sebuah contoh. Harap-harap ini nanti boleh dicubakan Datanya tak adalah banyak tak adalah banyak. Ini case study saya ambil grading system Jadi ini seorang pensarah berdepan dengan calculation mark atau nak tahu apa dia punya skor dan berapa grade dia. Okay. So ini adalah row data dia. Kemudian ada 10 orang pelajar dengan ID-nya yang seperti ini. Kemudian markah dia punya komponen assessment, ada quiz, ada test, assignment, and final exam. Okay. So sekarang nak tahu berapa skor. Nak tahu berapa skor,
kita boleh saja menggunakan manual calculation, tapi kemungkinan salah tu tinggilah. Sebagai contoh, 3% dari ini tambah 5%, tambah 12%, bla bla bla, dapat juga. So why not kita menggunakan apply sum tadi. Apply sum tadi maknanya untuk quiz berapa persen letak. Dia dekat bagian mana? Bagian mana? E ke? E ni. Kemudian untuk bagian test ni berapa persen dia letak. Kemudian teruskan sampai ke final exam. Ini adalah untuk bagian skor. Kemudian untuk bagian grade, apa dia dapat? A ke, B ke, C ke? So kita kena buat logic function tadi, if, then. Jadi dua benda ni yang perlu kita apply untuk dua kolom I dan J ni. Okey, setelah kita apply ke bagian sum tadi, maka kita buat dekat sini satu saja, kemudian tarik ke bawah, maka automatically markah pelajar yang nombor 2 sampai ke nombor 10 ni akan tergenerate automatically. Okey? Itu bagian score. Sebagai contoh gini. Sebagai contoh, skor tu adalah formulanya ini. So, awak gunakanlah ya. Awak gunakan sama dengan 10% tu jangan buat 10%. Kena buat, boleh convert dia menjadi 0.1. 0.25 kali bla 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 bla. Tambah gitu Kemudian kriteria dia sederhana. Kalau besar sama 75 itu dia lepas. Kurang dari 75 dia kena repeat lah subjek ni. Maknanya ni memang sangat strict subjek ini ditetapkan hanya dapat 75 pun kena repeat. So ini dia. So orang-orang ni keputusan dia gini. Jadi hanya buat sekali dekat sini. Ni nampak lepas tu tarik ke bawah. So automatically dia akan keluar. Kemudian filtering data. Filtering data. Kita nak tahu dekat sini ada gender. Kita nak tahu bagaimana markah by gender. Pelajar perempuan dan pelajar lelaki. Maka kita akan guna istilah filtering data. Filtering data itu ni masih dekat home Dia punya function dekat home. Ini adalah pilihan menu dekat home. Maka pergi dekat sini logo ni. Dia memang macam tanda filter Nak filter air ke, filter apa ke, ni logo dia. So dekat sini bila awak klik sort and filter ni, maka keluarlah beberapa items Ada filter, ada ini. So bila kita klik filter, maka akan muncullah tanda-tanda begini dekat setiap kolom So kita buat apa yang pertama ni. Kita buat filter, kemudian dekat filter tu akan bila kita klik dia akan nampak ada select all, ada female, ada male and so on. Okay. So sekarang ni bila kita buat female, kita nak female sahaja, kita klik OK. Mana dia? Ni dia. So tadi kita filter by gender kita letak dekat situ kita punya mouse, klik so kemudian bila kita klik, maknanya kita melakukan filtering dekat bahagian gender. Okay. Kalau dekat name ni tak boleh sebab kita tak ada kriteria. Nama orang tak boleh kita kategoriskan lah. Dia memang nama tu adalah dia data ni data semula jadi, dia bukan data kategori atau data kriteria. Tapi kalau gender hanya ada 2, sebab tu kita boleh filter. So inilah nama-nama pelajar perempuan dengan markahnya. Kan nampak mudah di sini dari segi searching. Apa lagi boleh buat? Okey, nak yang lelaki saja, ni dia punya markah. Ini dia punya status, score, kemudian dia punya grade. Okey. Apa lagi
Apa yang boleh kita buat lagi? Banyak benda yang boleh kita buat dekat filtering ni ya. Dia boleh mensortkan nilai dari kecil ke besar, nilai dari besar ke kecil. Jadi bergantung kepada bahagian mana yang kita nak sort. So kita letak mouse dekat situ ya. Sebab kita dah centang filter tadi, maka keluarlah tanda-tanda sebegini dekat table. Ini kita nak sort dia dari kecil ke besar. Kecil ke besar. Ada tak markahnya keluar? Ni. Ni boleh nampak 36 sampailah ke 81. Ni maknanya dekat sini pun dia tanpa menukar position nombor dari pelajar tadi. Dia akan buat secara rawak lah akhirnya. Kalau tadi kan nombornya 1, 2, 3 accordingly. But now randomly randomly, tapi dia tak tukar. Adnan ni masih nombor 4. Jadi rupanya dia yang paling rendah markahnya ya. Yang paling tinggi adalah HST 81.5. Kemudian kalau nak dari besar ke kecil ya. Sama juga caranya. So pun nampak HST paling tinggi, Adnan paling bawah. Ini adalah cara untuk men-sort dari besar ke kecil, kecil ke besar. Kemudian ada lagi chart. Carta biasalah ya. Taburan markah ni nak dalam bentuk chart. Ini boleh buat. Ini dia buat dalam bentuk semua pelajar ni. Kebetulan pelajar ni hanya sedikit. Hanya ada 10 orang. So bolehlah buat by student ni. By student ni dia punya performance sejak dari quiz, test and so on. Jadi kalau bahagian chart ni kita pilihlah ya dekat insert, kemudian ada banyak pilihan chart. So you can choose among them. And then what else? Ni dia punya output ya. Final result basic Excel skill 2023. Ni kalau kita buat test lah ya. Biasanya kalau workshop ni kalau ada test bagus juga sebenarnya ya, untuk mengenal pasti adakah peserta betul-betul faham atau dapat skills ya. Ini hanya contoh lah. Hanya contoh dari 10 peserta, ini dia punya performance contoh ya. So dia punya maklumat pun bagus ya. Dia buat by komponen, markah apa dan seterusnya. Kemudian case study number 2 adalah membuat report gaji. Ya, membuat report gaji. Ini adalah jangan lupa ya tajuk, kemudian company name. Jadi kalau kita buat report, kita kira buat ini pun masih sangat ringkas ni. Saya buat tajuk reportnya ya. Jadi boleh lagi lah ya. Contoh monthly salary bulan berapa, dari tarikh berapa sampai berapa ya. Kemudian nama company dan so on. Ni adalah dia punya staff ID numbers. Kemudian ni adalah nama staff. Kemudian dia punya gender dan kemudian apa dia punya level atau position dia dekat office. Okay, so sekarang ni ada juga benda yang agak sedikit perlu difahami pada masa menginputkan nombor atau data kepada kolom-kolom atau baris ni. Sebagai contoh, kalau gaji ni kan berbentuk berhubungan dengan currency dalam RM, dalam dollars dan sebagainya lah ya. Kalau nak menuliskan dia betul-betul konsisten, maka boleh juga dekat bahagian dekat bahagian home ni ada dekat sini namanya general. Dekat sini boleh klik klik ni pilihan. Kalau dia dalam bentuk number, tulis number. Kalau bentuk currency, klik currency. So nanti bila kita klik currency tu, macam-macam pilihan keluar. Sebagai contoh ni. Ni ada ni, ringgit Malaysia. So bila klik ni, maka dia akan buat sebegini dalam bentuk notasi currency yang betul lah. Tapi ini tak mesti
Tak mesti. Kalau data nak diolah, ya, kita nak analyze data, gunakan numbering biasa saja. Ini saya hanya memperkenalkan apa function dari number yang tersedia dekat sini. Ni. Ya, dekat insert ni selalu ada ni bahagian ni. So awak boleh klik di situ. So inilah yang keluar kategorinya. So kategori ni asing-asing ni ada function dan kepentingannya dibuat. Kemudian let's say lah, ini gaji-gaji ni kita dah key in, basic dia sekian, allowance dia dah dibuat. So kita nak cari net salary, berapa gaji akhir yang dia akan perolehi. Kemudian untuk tax, sebelum kita net salary kita kena cari tax. Jadi tax tu rupanya 5.5% dari basic salary. So dekat sini kita boleh apply formula. Formula. Kita boleh apply formula dekat sini. So finally kita tarik ke bawah semua, so dapatlah tax secara automatik untuk staff-staff yang berikutnya. Kemudian untuk net salary, ini dia punya function, basic tambah allowance tolak tax. Kemudian dibuat di sini, ni ada ininya. Dia punya formula, kemudian enter dan tarik ke bawah, and then dapatlah dapat sebuah gaji yang lain. Okey, ini berikutnya adalah bahagian entry data. Ini agak advance sedikit lah, agak intermediate formula. Entry data. Entry data tu maksudnya apa yang kena klik, dekat ni, dekat atas sekali dekat Excel. Bagi yang sedang buka Excel, ni kan untuk save, ni untuk undo. Dekat sini ada satu bahagian boleh klik. Bila kita klik ni, customize quick access toolbar ni, ada paling bawah adalah more comment. More comment. Dari sini akan keluar ni, apa nama dia, bahagian ni. Apa yang akan kita buat, kita akan cari yang namanya easy form. Form. Bila ada form, kemudian kita add. Bila kita add, maka keluar ni sebegini. Tadi tak ada. Sekarang bila kita dah activate dia, keluarlah ni. Maksudnya easy form ni, kita biasanya staff dekat office, dia nak tambahkan beberapa staff baru contoh. Beberapa staff baru nama dia. Jadi kalau kita type satu-satu mengikut baris ni, kalau kolom dia banyak, kemungkinan salah tu besar jugalah. Ini kalau kolom sedikit okey, tapi kalau kolom banyak, macam-macam dia punya entity atau item salary tu. Kalau ini kan sederhana baru, tapi kalau dia dah macam ada tax inilah, allowance itulah, bonus ini, bonus itu, so banyak komponen dekat report gaji dia, maka kita gunakan easy form. Easy form tu adalah untuk menginput atau key inkan data by person, tanpa kita kena key in direct dekat sini. So tujuannya kita membuat aktivasi tadi untuk mengeluarkan ni easy form punya menu. Kalau tak awak aktifkan, maka dia tak keluar. Terpaksalah type satu-satu memanjang sampailah kalau ada 10 staff baru, type lah ke 10-nya. Rupanya salah dekat satu bahagian. Maka kita yang kena, apalagi salary ni adalah benda yang very sensitif, jadi salah satu digit je isunya jadi critical atau serius lah. Jadi kena pastikan menaipnya betul-betul accurate. So sekarang bila kita aktifkan, keluarlah sheet ni. So kita nak tambah satu staff baru tu, kita letakkan dekat mana-mana bahagian yang sudah terisi. Sebagai contoh saya letak dekat Fauzia ni. So lepas tu staff ID baru berapa, kemudian siapa namanya, kemudian ni. Lepas tu kita
indikanlah kita enter, kemudian dapat yang baru. Sebagai contoh, ni ya, tambahan yang baru Sarmila contoh. Kemudian boleh teruskan untuk, dekat sini untuk penambahan yang baru, just klik new. Klik new, nanti box dialog ni jadi kosong lagi. So type lah dekat sini K, nombor start ID dia K bla bla bla. Jadi lebih lebih friendly if we compare bila kita key in one by one begini. Ya, AD, mail, manager, gitu. Jadi kalau dekat sini fokus kepada staff itu saja tanpa melihat benda-benda lain. So automatically nanti dia akan move ke sini. Lepas tu ada lagi yang baru, type lagi new, pindah lagi dia. Itulah kegunaan easy form yang mungkin tak semua orang boleh buat lah. Selalunya orang akan type one by one. Sehingga bila berlaku kesalahan atau perbezaan antara gaji yang berlaku ni, pening nak cari. Gitu. Tapi ini salah satu kemudahan yang disediakan Excel untuk input data kalau data kita dah mulai banyak dia punya entity atau items. Okey, apa lagi ya? Pivot table. Pivot table ni biasalah sangat kerap juga digunakan pakai dalam report atau analisis. Kenapa banyak dipakai? Sebab dia ni, tujuan dia banyak ni. Ada sorting, filtering, expanding, grouping atau ungrouping. Jadi bila kita dekat table kita ni dah terlalu banyak dia punya dia punya variable, item, features, maka kita perlu melihatnya by group atau filtering dan segala macam. Ini adalah sebuah contoh di mana ini salesperson dari setiap region, ni dia punya penjualan selama 3 bulan. Okay. So dekat bahagian ni, kita pergi kepada file tu, di bawah file tu ada pivot table. So klik lah. Klik, maka ini adalah bila kita klik pivot table tu, dia akan keluarkan table. Table secara automatik berbentuk ini, kemudian kita just input lah nama-nama each attribute atau variables. Okay, ni saya input, ada region, ada account, order amount, month, dia punya bulan. So ni kita input manual lah ni. Jadi input manual ni, apa yang kita boleh buat, apa yang kita nak buat dari, yang pertama adalah dia punya ni dia punya pivot table tu. Bila kita klik dekat pivot table, maka kita beritahu dari mana hingga ke mana. So saya dah block ni dari atas sampai semua ni saya nak. So kita type dekat sini letak dia punya positionnya sini. Kemudian kita nanti apa yang kita buat ni, kita nak new worksheet atau di worksheet yang sedia ada. So kita boleh pilih. So dekat sini saya pilih di existing worksheet juga. Maknanya dekat sebelah sinilah nanti pivot table yang boleh kita manage. Ni dia. Jadi keluarlah pivot table yang masih ada dekat existing row data ni. Banyak yang boleh kita buat, ada filter, ada column, ada row, ada values. So pada bahagian ini apa yang akan kita buat dulu ni. So bila kita klik sales name dia sebagai row, maka ni dia. Row, kemudian kita klik sales name dengan bulan, tapi kita nak by row. Kita nak by row. So ni, inilah dia punya, ada salesperson dia, ada Anthony, ada David, ada Harry, ada Juni, ada Sally. Kemudian dia punya sales dia per Januari, Februari and March. Ni baru secara row lah. Sebab yang saya klik dekat sini adalah
sales name dengan bulan. Okey, apa lagi yang boleh kita buat? Kemudian ada sales, ada bulan tadi kita dah klik dekat row, kita boleh isikan lagi dekat values. Ya, dekat values tu apa? Order amount ya. Ni. Jadi nampaklah dekat sini untuk Anthony ni bulan Januari dia punya order amount dia 1. Ya, total dia ni. Yang dia tebalkan ni bold ni total lah ya. 1 ni. Berapa? Dia punya values 925. Sebab kita klik values tadi ya. Kita klik values kemudian kita centang atau klik tick order amount. Kemudian bulan Februari. Jadi apa yang nampak kemudahan dekat pivot ni, kita boleh menyemak data row ni secara lebih fokus, lebih spesifik, lebih grouping. Ya, kita nak tahu si Anthony, tapi kalau kita lihat dari sini betapa susahnya nak classify atau grupkan Anthony punya achievement. Ya, apalagi bulan-bulannya mungkin rawak susunannya ya, sehingga susah. Kalau ini kan ditulis sudah bagus, jadi nampak terus. Tapi ada masanya di penulisannya rawak sehingga dekat sinilah pentingnya pivot itu dikeluarkan sehingga kita boleh melihat data-data atau searching lebih spesifik dan cepat. Cepat ni ya. Kalau awak nanti cuba, peserta sekalian cuba buat, maka lama-lama terbiasa, maka pivot table ni sesuatu yang sangat memudahkan dalam membuat report atau searching secara immediately ya. Apalagi data staff ni, salesperson ni ada 500 orang. So bayangkanlah ya, dan dia boleh searching untuk sesatu atau 2 orang saja. Bergantung kepada apa yang awak nak di sini so apa lagi? Ini hanya berbagai pilihan dekat sini columns. Jadi column tu saya isikan juga saya nak by region. So keluarlah east, south, west and so on So untuk east tu rupanya Anthony saja Kemudian David dekat south. Kemudian Harry dekat west. Jadi dia dah buat summary atau deskriptif yang lebih spesifik terhadap ini. Kemudian dekat sini juga berlaku sort tadi, filter. Dekat dia menyediakan filter. Jadi pivot table ni dia satu platform yang lebih banyak lagi dia sediakan, tapi dia mengeluarkan satu output. Kalau tadi sebenarnya kita dah belajar filter ni, tapi kita hanya filter saja. Kalau di ni tak, dia menyediakan macam-macam bahagian sehingga nanti mengeluarkan satu output yang lebih komplit, ringkas tapi cepat. Sebagai contoh, kita nak sales bulan Februari saja. So kita tick Februari. Kita tick Februari, ada keluar tak? Ini by month, sebuah bulan. So inilah by bulan tapi di kawasan region East. Ini dia maklumatnya. Jadi kalau kita gunakanlah data-data ni, maksudnya kita cari satu-satu, betapalah lamanya kita searching. Tapi dengan menggunakan pivot table ni, ini stick yang Anthony saja. Jadi awak boleh nampak peserta sekalian, sebenarnya kat atas ni nampak Anthony. Jadi dia keluarkan Anthony saja data. Sales name-nya Anthony sebab saya klik dekat bahagian Anthony. Kemudian awak boleh nak David saja, maka keluarlah bagaimana pencapaian David selama 3 bulan untuk kawasan yang dia dapat tugasan lah. Itu dia punya kepentingan pivot. Ini ini adalah untuk by region sekarang. Untuk kawasan West, Harry, Sally, gitu. Jadi ini dia punya performance. Jadi
Dekat sini dia bermula di sini bila awak klik-klik setiap bahagian ni, maka dia keluarlah satu pivot table yang complete. Jangan sampai ada yang kosong lah. Kemudian ini region West, bulan dia Januari. Ni dia datanya. Harry dan Sally saja. So itu saja ya yang boleh. Ini adalah complete dari semuanya Januari, Februari, Mac, East, South. Jadi dapatlah maklumat yang lebih ringkas, lebih terperinci sehingga memudahkan laporan kita kepada bos atau marketing manager atau division apa tanpa kita membuat table baru. Table baru ini kan direct ni copy je, letaklah kepada laporan annual report ke monthly report ke, so dia nampak kemas dan cantik. Kemudian ada istilah remove. Kita tak nak dia ada contoh so kita buang, namanya remove kita punya field. Kemudian apa lagi contoh dia? Sampai dekat sinilah so dekat sini pun dia mengeluarkan summarize count of order amount. Okeylah, jadi ini salah satu seperti yang saya cakap tadi adalah bentuk-bentuk kemudahan yang diberikan Excel tapi saya yakin dalam masa yang sekejap ni tak banyak yang boleh dibuat, tak boleh ni, tapi memang kena buat latihan atau setelah modul ni saya berikan nanti cubakan keluar tak seperti yang saya buat ni. Kalau keluar maknanya dikira adalah skillnya tapi kalau tak berjaya mengeluarkan output yang saya buat ni, maknanya perlu cuba dan cuba lagi. Itulah dia punya ni. Sebab apa? Sebab ini bukan ini skill seperti yang saya sampaikan di awal tadi. Ini sama saja dengan bermain gadget atau bermain games. Semakin kerap kita mengenali game tersebut, semakin tangan tadi semakin cepat dan laju. Dia directly atau respon dia cepat terhadap setiap menu atau item tadi. Tapi kalau pertama kali mengenal, tak pernah cuba sama sekali, itu menyebabkan kita nampak tak ada skill. Manalah tahu nanti pada masa sesi interview, satu orang manager ni minta kita tolong buatkan saya laporan gaji dalam masa 10 minit. Jadi di sinilah nampak bagi orang yang biasa dengan Excel, dia akan membuat dengan cepat, pantas dan akurat. Tapi kalau orang-orang yang sama sekali tak pernah berkenalan dan hanya menggunakan Excel untuk kepentingan membuat jadual-jadual ringkas tanpa ada formula, dia akan sedikit ketinggalan. Dia akan melebihi masa yang ditetapkan. Jadi pernah dulu masa itu saya baru grad dari degree, saya dapat tawaran kerja dekat satu bank. Masa sesi interview tu, bank tersebut minta saya buat laporan gaji 20 orang staff dalam masa 10 minit. Dia punya laporan gaji lebih complicated dari report saya ni. Terlalu panjang dia punya kolom-kolom ni, banyak dia punya attribute. Dan dia bagi hanya data basic dengan teks. Jadi semua menggunakan formula basic teks. Kebetulan masa kuliah, Excel ni jarang diguna pakai untuk kepentingan ini. Kita lebih banyak kepada calculation. Apalagi time tu ada software pula, kita lebih suka menggunakan software yang menunya sudah jadi. Dan dia sangat friendly user. So kita banyak menggunakan itu sebagai data analisis. Disebabkan itulah, kerana kurang berkenalan dengan Excel, jadi masa itu saya terus gagal.
sebagai calon untuk kerja dekat bank atau saya gagal untuk tahap interview yang selanjutnya, ya, atau sesi yang berikutnya. Sebab apa? Sebab tak berjaya membuat satu laporan gaji ke staf secara cepat dan betul, dan akurat seperti yang mereka mahu dalam masa 10 minit. Jadi itulah salah satu yang saya nampak Excel ini, kalau kita betul-betul boleh belajar, dan ini boleh juga dijadikan sebagai platform untuk menjana pendapatan. Bila kita mahir, kita boleh buka kursus-kursus dalam talian mungkin. Ya, banyak sangat saya tengok dekat Facebook, bengkel-bengkel Excel ni dalam 2 jam RM20, macam tu, 3 jam RM30. So dia yakin dengan ikuti bengkel dia, skill pasti dapat. Ya. Jadi banyak benda. Kita pun boleh jadi orang yang menjadi mengajar Excel dekat mana-mana platform yang ada sekarang. Jadi sebelum kita mahir, kita kena praktis lah berbagai bentuk platform yang dia sediakan. Mulailah melihat dekat YouTube terlalu banyak. Bahkan YouTube hanya ada yang saya nampak satu orang tu, dia menerangkan Excel ni by item. Mulai dari home saja topiknya. Kemudian insert, apa yang ada dekat insert dia terangkan dalam satu channel dia tu. Jadi akhirnya mudah bagi orang-orang memahami tanpa harus mengikuti kuliah-kuliah secara formal. Mungkin ini saja yang boleh saya kongsikan dengan peserta semua. Saya yakin apa yang saya berikan ini tidaklah semuanya sesuai dengan harapan, tapi yang saya minta sekali lagi, ini benda-benda yang berhubungan dengan skill. Jadi banyak sekali platform yang boleh dijadikan tempat untuk menimba ilmu atau kefahaman lebih. Dekat YouTube memang terlalu banyak. Awak cari mana orang yang awak rasa paling mudah dan paling simple memberikan penerangan, dan boleh kita cubakan secara direct. Bila kita pernah mencubakan, insyaAllah nanti pada masa kita interview, kita tidak kalang kabut lah, atau jawabannya tidak tahu. Jadi jangan sampai tidak tahu dengan platform atau Microsoft Excel ini, kerana memang ini yang selalu ada dekat laptop. Kalau software lain kena install, kena beli, kena ada lesen dan segala macam. Tapi kalau ini tak, kini memang boleh selalu ada lah. Kita beli laptop baru atau PC baru, kita boleh directly install, atau kedai boleh buat directly. Tapi kalau yang lain-lain tu mungkin tidak semua kedai menyediakan. Mungkin ini saja yang boleh saya kongsikan. Terima kasih atas partisipasi peserta semua. So saya kembalikanlah kepada pengerusi majlis.